Sempena menyambut ketibaan bulan Ramadan, kira-kira 1,500 pasangan di Nigeria menyertai majlis perkahwinan beramai-ramai. Kerajaan negeri Kano menganjurkan majlis pernikahan seumpama itu berikutan kadar penceraian yang tinggi di negeri itu. Majlis diadakan di sebuah masjid di Bandar Kano. Pasangan yang menyertai upacara berpeluang merasakan kelainan dan suasana lebih meriah. Di samping dapat berkongsi kegembiraan dengan pasangan lain. Kebanyakan pasangan di Kano bercerai disebabkan oleh kemiskinan, pengangguran dan amalan kebudayaan.